Hari ni nak buat bawang goreng. Buat sendiri senang dan sedap. Ingredient dia bawang kecil, roast shallot. First kita nak kena kering dia dulu Letak atas tisu. Lepas tu dab dia. Dab dia bagi kering. Sekering yang boleh ni lah. So nanti dia lagi garing. Sebelum goreng, campur dia tepung jagung sikit. Jangan letak banyak, sikit je. Ni letak tepung jagung. Kita letak dalam satu sudu teh. Dah letak tepung, kacau-kacau bagi rata. Okey, minyak dah panas. Api jangan kuat jangan slow sangatlah. Ini kita goreng dia sampai warna dia golden. Tapi jangan kacau sangat. Kalau kacau sangat nanti dia serap minyak. Dah siap dah brown macam ni. Tutup api. Angkat. Kalau lama sangat tak dia pahit. Dia rangup tau, dia sejuk-sejuk, cepat-cepat simpan dalam bekas yang udara. Tahan pun tahan lama.